Johor Bahru. Kita nak pergi ke Johor Bahru. So kita nak pergi ke Pasir Gudang. No. Dekat mana? Johor Bahru. Apa Pasir Gudang pula? Yelah, kita nak pergi dekat Stadium Baru JDT untuk deliver lukisan painting dekat JDT punya office. Budak-budak tidur, ni tidur. Dekat belakang pun tidur. Abang saya ada belakang ada talkie car. Alright, ni abang saya dah ngantuk, tidur dulu. Lepas tu abang tengah drive. Ni tengah relax. Okay? So stay tune. Nanti kita jumpa. Kita tengok lukisan apa dan kita tengok kita hantar kat mana. Okay? Dekat istana ke dekat mana? Alright? Okay, bye. Kau tu arek benda pula apa ni? Mak kau. Okey lah. Okey. Dah, ada orang yang tak berhenti. Siapa? Siapa nak kucing? Budak baru bangun. Budak baru bangun. Terus makan. Nak makan apa tu? Chocolate. No. Your hands dirty. Amal Saif, kita nak pergi mana? Johor. Mana? Johor. Hey. Ni pun baru bangun. Tengok. Baru bangun. Lapor tu. Comellah muka air. No. No, jatuh. Look, Ayin nak lagi. Tengok banyak mana dia punya bekal. Tengok. Jangan. Ayah Seri. Tadi berhenti lama waktu tak nak berak. Bila orang gerak pun berak. Ayan. No, Ayin no. Busuk Ayin. Ni. Ayin. No, jangan berak lah. Jangan berak. Jangan korek hidung. Tadi lama berhenti tak nak berak. Ni nak berak pula. Kan abang Amar kan? Ya. Betul lah yang ni kan? Ya, air flat pun. Amar nak pergi mana? Johor. Ada lupa. Ya. 152 kilometer. Tak payah nak berdiri macam tu lah nak berak. Tadi orang lama kat sana tak nak berak. Ayan. Ayan. Tadi mama suruh berak tak nak berak. Dah jaga. Allah, satu kereta bawa. Allah. Wah, betul lah. Ni. Ayan. Ayan. Ya, lagi mana. Kan? Tak boleh naik duduk kat bawah tu je lah berak. Tak nak. Tak nak. A few moments later.
Ayun. Jom. Ama. Don't speed. Gua yang cakap. Cakap. Okey, sekarang ni kita nak pergi ke Johor Bahru ya. Untuk apa ni? Pergi ke tempat apartmen ya, untuk kita bermalam itu. Dan besok insya-Allah kita akan apa ni? Cuba untuk memasang ya. Lukisan tempahan daripada isteri Johor, iaitu di pejabat JDT ya, di dekat stadium Sultan Ibrahim. Okey. Okey. Jadi besok kita pergi ya. Cakap ganu dah ayo. Ayo cakap KL. Jangan cakap KL. Kita cakap ni. Kita cakap Joybi. Joybi. JB. JB. Oh my god, cetak betul je. Hantarkan by TMJ punya. Ni. Ni Ayang dengan Anim. Ayang. Mak nak masuk. Mak tak ada. Ni mak. Ni mak. Cakap. Apa khabar? Dah. Mak malu. Mak malu. Kita Mak nak buat Facebook. Masuk mana? mak nak jumpa dengan my idola. Semua sekali. Pegang. Tak, biar dia pakai merah lain. Ya. Cakap. Jatuh ke? Ni. Aning. Ni kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita nak pergi JP. JP nak jumpa dengan Sultan tu. Bukan Sultan Johor lah. Siapa? TMJ bukan Sultan Johor ke? Nak lah, kita nak jumpa dengan dia lah. Puan Khaleeda je lah. Oh iya ke? Kita ajak ke? Masak dah sedia. Dah ada masak. Ya. Kita ajak ke? Organ. Jangan nervous sebab kita tak tahu. Kita orang biasa kan jumpa dia kan. Kita dah tahu expectation dia macam mana. Kita biasa je. Gambar je. Dia suka, dia happy. Ya. Tak boleh betul Bukan yang kejut TMJ. Mak Ayah buat gambar tu. TMJ ke? Kan dia nak gambar yang tapi dia kata okey, dia kata nice. TMJ ada nyambang. Amar. Amar saya kamera. Tutup lah. Yang power tu. Ada komen pasal api? Pasal WhatsApp. Kat mana? YouTube ada. Kenapa komen sapi? Jom api. Bengok kali lah. Lama lagi tau. Kat setengah, kat sejam lagi.